Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang pada mana ya? Puan datang pada mana? Daripada Johor Bahru. Dari Johor Bahru. Boleh bagi tahu nama puan? Nama saya. Tak apa. Nama saya Faridah lah. Okay. Tahu ya, kalau kat sini ubat dia, kalau untuk buang gangguan sihir 50, untuk buang saka 200.5. Maknanya kalau buang saka termasuklah sekali dengannya gangguan sihir ke ataupun gangguan daripada luar ni. Kau dah kenapa? Gangguan sihir dulu ya. Sekarang saya nak tanya pada puan lah. Puan nak buang saka, sebab saka kita memang buang-buang lah, kita hancurkan lah. Kalau nak macam mana, nak sihir ke? Buang sihir dulu. Mana saka tak buang lah. Kalau tak buang saka, puan perlu tahulah memang akan berat badan. Itu kita tak boleh nak buat apa. Sebab kita buang, cumanya kita buang sihir je yang ada dalam badan, apa yang telah dihantar, insyaAllah. Kita letak tangan kat sini, zikir Allah Allah dalam hati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buang yang dekat rumah tu. JP. Cuba ya. Ada rasa kan? Masuk bilik air, saya mandi. Sikitlah. Dia memang pasti.
Ringan tak? Ada sakit ke? Sakit je. Terima kasih. Teringat. Ada selagi? Tak apa dah. Tak kena. Ada segi. Ini sini je nak. Sakit. Bagi dia, hantar balik. Hantar balik nanti teruk lagi teruk dia. Tapi dia punya. Kecuali dia punya, memang dia punya. Dia kena balas nanti ini lagi teruk. Lagi pun kita tak galakkan. Saya tak boleh.
boleh katakan tak sakit, demam tu dalam berapa kali. Jadi saya rasa tak sedap hati sebenarnya sejak anak saya sakit tu. Saya dah rasa lama. Terima kasih. Thank you.
yang pemain sini nanti dia tak senang nak datang. Kenapa? Apa dalam tanya saya dia akan tentang orang tu. Kenapa tak? Kenapa? Sebab kerja tu dia ada tu ada ilmu. Ada dua. Ada dua. Selamat minum syahadah. Bismillah, minum air. Minum air. Minum. Nak balas. Minum banyak sikit. Banyak. Ha. Allah. Hmm? Apa tak? Okay. Pegang. Pegang. Tolong pegang jaya. Tangan ada rasa ringan sikit. Ini sakit sini. Okay, tak apa. Yang bau ada rasa ringan. Tak apa, saya cuba bersihkan sekejap sebab tu saka yang duduk kat sini. Dengan tak? Sudah, sebelah kanan. Thank you.
Okey, sikit lah. Okey, pasang. Bangun pusing belakang ni. Bangun pusing ke belakang. Ya ada rasa apa-apa ni? Okay. Okay, buka spek. Buka spek. Nampak terang sikit mata? Ha? Anda nampak berbaik? Buka mata ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buka lagi mata. Klik-klik. Klik-klik bawah mata tu. Klik-klik kan ni. Ada nampak ni sikit? Cuma dia makan masa lah sebab saraf tu dah mengendur. Rambut tadi. Apa tu? Rambut. Tadi? Rambut dia macam...
pintar. Makan masa sekarang. Nanti kalau sebaiknya beli apa ni? Spray macam ni yang kat depan tu untuk sentiasa dengan spray dan mata tu bagi saraf tu ni balik. Cuma dia rasa macam berat sikit kat sini nak naik sebab dia saraf dia dah macam mengendur sikit. Dah lama sekali. Sebab saraf dia macam dah mengendur. Sebab tu apa? Dia mula tu mesti dia tonyoh macam ni tu. Bila tonyoh macam ni, benda tu dah ada bertambah-tambah lah lagi. Saya bagi tahu ah. Ijazah kan Datuk? Yalah, saya datang lagi. InsyaAllah nanti nak ijazah sebab saka tak buang lagi, kena buang saya saka lah nanti panas. Tak apa. Nanti saya janji dengan Datuk. Oh, Datuk ada ni dia. Nanti datang sekali lagi. Saka ke apa ke. InsyaAllah. Yalah. Tak apa, insyaAllah. Sebab saya tengok ni yang tu sih apa semua dah ni lah. Cuma ni yang ada saka tu, dia still rasa berat kat sini lagi. Sebab itu saya tak lepas lah. Sebab InsyaAllah nanti datang apa semua. Yang apa tu, banyakkan zikir, surah ikhlas dalam hati. Surah ikhlas dalam hati, banyakkan zikir tu. Untuk pertahanan sebentar lagi. Belum. Sekarang mana sana cakap lah. Tak tak lah. Yang ni nak ke? Beli yang ni? Dia kalau untuk spray RM30. Boleh. Untuk spray mata. Air tak nak buat ni. Bilas dalam dia ni lah. Apa buat bilas lah. Ibaratnya kita minum air manis, lepas tu kita nak buang kesan-kesan tu. Macam air manis kan ada kesan lekat-lekat tu, kita nak buang bisa-bisa dia tu, kesan-kesan tu. Kalau nak, kita ni sekali yang tu atas lagi. Nak ke? Kalau nak, saya yang tandakan sekali. Nak buat sekali. Air mineral lah. Lepas tu boleh letak dalam botol spray. Kalau rasa tak sedap, rumah spray lah. Kalau ada kedai ke apa, boleh spray kedai. Spray. InsyaAllah. Rumah ni lah. Untuk apa, niat nanti nak pagar, buat pagar. Pagar kalimah Allah. Sambil tu spray, sambil tu selawat. Okay. Ada nak cakap apa-apa dengan netizen? Sebab kita nak sampaikan apa-apa. Tak pandai nak cakap. Allah Akbar. Tak apalah. Pada netizen kat luar sana, kalau ada rasa tak selesa, tak selesa badan, kalau ada rasa kelainan daripada yang lain, daripada yang biasa, insyaAllah pergilah. Datanglah pusat pula perubatan Tabib Adam. Dengan izin Allah kita bantu apa yang termampu dan sebaik mungkin. Apapun wa'ilah taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fayakun. Tintong.